Jadi susulan daripada kejadian Samun di kawasan penyiasatan Bemban ini, kita telah menubuhkan satu task force yang menggabungkan semua elemen bahagian siasatan jenayah daerah dan juga anggota-anggota cawangan pencegahan jenayah daripada balai-balai, Balai Batu Gajah, Balai Teronoh, Pusing dan juga Tanjung Tolang. Di mana kita berusaha untuk mengumpulkan maklumat-maklumat dan intelijen menjurus ke arah individu atau kumpulan yang terlibat. Jadi seterusnya, task force kita berjaya mengesan satu kumpulan yang kita percaya bergerak aktif ataupun menggunakan kawasan ladang ternakan ayam Kampung Jelutong, Jalan Seputih Parit sebagai markas atau tempat mereka beroperasi memotong dan meleraikan lori-lori yang dicuri. Jadi tanpa berlengah, tim kita telah membuat serbuan dan menangkap 6 lelaki India berumur antara 19 hingga 36 tahun. Mereka ini datang daripada berbagai tempat, antaranya 3 daripada Ipoh, 2 daripada Sungai Siput dan 1 daripada Johor. Dan susulan itu juga, setelah dibuat pemeriksaan, kita menjumpai 2 buah lori, kedua-duanya jenis Nissan, yang telah dilaporkan hilang di Macang Bubuk, seberang Perai Tengah, Pulau Pinang. Dan juga lori yang mereka naiki tadi, yang kemudiannya telah diletakkan sebuah komponen enjin, juga sebenarnya adalah yang telah dicuri, yang telah dilaporkan hilang di Bukit Tambun, Pulau Pinang. Jadi sementara 6 suspek ni kita masih tahan di sini, yang telah diriman daripada 20 hari bulan 11 hingga 26 hari bulan 11 untuk kita siasat. Kita masih percaya bahawa mereka terlibat dalam kejadian yang berlaku pada 7 hari bulan 11 itu, dan juga beberapa kemungkinan beberapa kes samun lori yang lain, kalaupun bukan di Batu Gajah, mungkin yang berlaku di daerah-daerah yang berdekatan.